Hello, okay, Vashin. Hello, and you can know DVD and Tana Toya Maria. Diga or not, you want any better be your and you do Parimia, Dolu, they want all messy when any way. The Kamini Mapa when I die, you want to be Wichana, if I follow you. Okay. And you know, Jamaro Mapio Ulu, one of them in the Pachisu and a Pura. I go Jamaro, a Chang Chili, who don't even a Chang Chi Panare, so Angane, Panas, Jama, since I to the Pama to look so wrong home. ตรุเยสันนาก็พอปะดาเวเนาะแต่ไดนี่ตรงเนี่ยพอปะนี่ดาเวถ้าเวจมารุเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยนี่ตรุจมาอีนอเราตีขั้นมาดิเนาะตรุบาซุยปูมาปูปานี่จะบานี่ตรุบาซุยปูปานี่จะเลยสรุปวนดันลุเตวอะเยนี่ไม่ရှိรุปวนดันวนลงเนี่ยอะล่ะนี่เนาะวนดันลงเนี่ยแต่ขาจรตรุอ่ะตรุเยสาวุ่นนี่ยีตั่วเลยตรุนอกจองตั่วเลยตรุซุยเนี่ยอะล่ะปอนเนาะเออตรุอ่ะตรุเปลี่ยนตะเกเรตรุจมารุซุยอ่ะเปลี่ยนตะละกะลงมาเปลี่ยนยาบานะ
kau tak mahu aku. Cuma tu CEC ni, apa macam tu CEC? Paham tu, alu tu bodoh ni je cukup cuma pula. Pasal cuma tu sahaja pun macam CEC tu lah. Cuma tu ye, so ye apa ulah cuma tu. Kemudian, oh, lamu naik ni, pelusu naik ni. Nah, cuma tu CEC ni, sengaja cene cuma tu so ye apa ya unji ni, unji jauh ni, jauh tu okey lagi baru ulah. Cuma tu pergi sengaja ke lapa. Cuma tu energi ye, untuk sengaja cene tu pula. Cuma tu naik ni lah timing ah. Cap bilang je saya macam tu si isi dia, wajib lah terangkan bila. Nengen orang tamu ye, yes, seikhlas dana tu tindol leh hari dia, patuh si isi ada tindol leh hari ni dia pelu jari. Cuma aku pelu leh hari tu, tiada ada tani jari. Cuma tu suya pelu tiada jari. Cuma macam ni, cuma tu si isi dia, alung alih, jangan lombi terangkan bila tahu, sahaja bija mabil. Okay, bani. Hello. Nanti ubi bawa mampu beli, saya mampu ni bawa ni. Cuma lu ni luar, bawa tu lu lu melayu. Tetapi ni lu sini guna ni ni luar, terus balu, terus balu terus. Okay. Anak saya tinggal dari.